agama kita. Agama kita mengajar bukan cara untuk mengganas. Kami berhimpun bukan nak bergaduh. Kami juga tak nak bangsa-bangsa lain dengan kami bergaduh. Kita nak aman. Tak perlu bangsa korang buat. Korang sedang-sedang ambil duit sana. Kami yang terlibat. Nama kaum kami yang dijaja. Agama kami ditinggal. Melayu masih hidup hari ini. Pertahankan masing-masing. Kita bukan nak cetuskan provokasi kat sini. Jelaskan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kami hidup. Lagi Melayu ada dekat tanah Melayu ni, lagi kami tu bangsa lain tak boleh pijak. Itu janji kami. Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ye ye ye, kami bersurai. Kami ada sekitar ini saja. Kami bukan nak cetuskan provokasi. Kami nak, kami tengok, kami lihat kami di sini supaya semua tahu dia. Kami bagi pihak NGO-NGO, kami tak ingin. Kami tidak berniat untuk merusuh untuk apa hari ini, dek. Kami datang secara aman dan kami juga perlu menyuarakan kami ini siapa, dek. Kami daripada anak-anak Melayu, Islam sini. Betul! Kami nak hak kami terjaga. Yes! Kami betul. Tak nak siapa mencacat celakan keadaan ini. Betul! Harmoni berapa lama? 60 lebih tahun. Kenapa sekarang perlu jadi macam ni? Kerana duit kami dijaja semua. Ni apa masalah? Diorang nak buat duit, itu masalah diorang. Tetapi bukan kaum dan agama kami dijaja, cik. Betul atau tidak? Tidak. Betul. Tak maaf, cik, ya. Okey. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Terima kasih semua. Hello，各位中国报的网民，大家午夜好。刚刚记者呢，就是没有时间跟你们解释现场发生什么情况。其实刚刚你们看到，就是这一班，就是大概是所有都是一班大概有20或者是接近50位的卫男子出现在这个神庙的对面，然后甚至是召开一小场的记者会，告诉媒体其实他们不是来滋事，他们只是身上完全没有带任何武器，只是带一个身份证号码。不明白为什么昨天神庙发生这个骚乱案件呢，会被挑出种族课题。记者现在的直播暂时到此结束。